memegahkan mekar berkah dan rahmat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam. Saya bagi pihak jawatan kuasa mengucapkan selamat datang ke Majlis Sanjungan Budi Lambaian Kasih Ustazah Nurazlina binti Makno sempena pertukaran kedua Kelantan. Hadirin sekalian, tangis munajat Adam dan Rabbana ala nuril mubin Ahmadul Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Nabi Maha Perkasa. Ya Allah, sempena dengan pertukaran Ustazah yang kita semua sayangi, Ustazah Nur Azlina, kami mohon agar Engkau limpahkan rahmat dan kesetelah banyak jasa dan bakti yang beliau curahkan kepada kami, kepada sekolah ini. Justru itu ya Allah. Kepada pengurus majlis Cikgu Azlina yang dirahikan, Ustazah Nur Azlina binti Muhammad Nur, yang dihormati rakan-rakan taklim, rakan-rakan guru, rakan-rakan pendidik yang saya sayangi dan lagi saya kasihi, berkelana di perantauan di Kemahan. Tapi pengorbanan boleh kita menumpahkan. Cik Yusri bin Muhammad atas ucapan sebentar tadi. Sesungguhnya majlis dan salam perpisahan buat kenang-kenangan insan yang akan ditinggalkan. Jadi wakil dia dulu sini. Siapa boleh lapar? Anak saya itu boleh jaga dia, boleh? Jangan bully dia pula, Ustaz Said ni. Kau bully? Secara budi memberi sekalung terima kasih kami sertai sejambat tulusmu menghulur segugus penghargaan terpahat di hati. Berdiri melihat denai-denai kenangan terurai segala yang bercanglah. Budi komitmen tulus ikhlas bernilai. Seterusnya jemput Ustazah Narazana, wakil kedai buku. Mak Adiri, wakil kedai warga. Seterusnya, dijemput Cikgu Ridwan Cik Man, wakil Persatuan Ibu Bapa dan Guru. Seterusnya dijemput Cikgu Aziz.
Seterusnya dijemput wakil pembimbing rangka sebaya adik Tuan Haikal, Tuan Haikal. Peluk Ustazah, peluk. Yeah.
baik.